Hi guys. Okay, hari ni saya nak tunjuk cara kita nak activate motor tanpa menggunakan kunci, which is kalau kunci hilang. Yang penting kita kena simpan smart code ni. So kita akan cuba activate dengan ni. Yang pertama sekali adalah call 3 kali means lampu berkelip 3 kali. Jadi dah 1 2 Okay, so bila dia dah stay macam tu, kita cuba masukkan coding by kelip lampu. Macam tu means 2 1 dan seterusnya lah mengikut coding masing-masing. Alright, dia dah stay, kita hold. Ting ting, dah boleh activate tanpa kunci. Yes. So kita cuba hidupkan. Alright. Terima kasih. Yang penting jangan lupa, yang penting jangan lupa kita kena simpan kita punya smart key, smart code, sorry. Dan saya rasa benda ni akan sangat membantu bila kunci kita hilang. So guys, jangan lupa tekan butang like dan subscribe. Bye-bye.